Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penduduk di Parlimen Tasik Gelugur bakal menikmati kemudahan yang disediakan menerusi projek Mesra Rakyat PMR yang dijangka siap hujung tahun ini. Hampir 30 projek PMR disediakan di kawasan berkenaan dengan kemudahan seperti Dewan Terbuka Sekolah, Baik Pulih Bumbung, Surau Baharu dan Longkang Pembuangan Air. Kerja-kerja projek berkenaan telah dimulakan awal tahun lepas melibatkan keseluruhan peruntukan yang mencecah RM3 juta. Ahli Parlimen Tasik Gelugur Datuk Chabudin Yahya memberitahu kesemua projek itu berjalan lancar mengikut jadual dengan pelaksanaannya dipantau unit penyelarasan pelaksanaan ICU Pulau Pinang. Saya juga bersyukur kerana bagi sekolah-sekolah di dalam kawasan Parlimen Tasik Gelugur, hampir kesemua sekolah telah pun mempunyai dewan terbuka yang kita berikan melalui peruntukan Mesra Rakyat, dan juga ada dewan terbuka yang kita dapatkan peruntukan daripada Kementerian Kewangan sendiri. Dan jadi insyaAllah kemudahan-kemudahan ini akan memberikan manfaat yang besarlah kepada masyarakat, khususnya kepada pengundi-pengundi di dalam kawasan Parlimen Tasik Gelugur. Beliau menyatakan demikian selepas melakukan lawatan kerja ke 6 tapak PMR di Tasik Gelugur. Hadir sama Pegawai Kemajuan Negeri Syed Syahari Syed Abdullah. Ketua Polis Pulau Pinang Dato' Abdul Ghaffar Rajab memaklumkan perkhidmatan pasukan polis bantuan boleh dimohon agensi tertentu dalam meningkatkan tahap keselamatan. Ia berikutan terdapat lebih 900 penjawatan polis bantuan di negeri ini masih belum diisi. Setakat ini terdapat 2,331 perjawatan polis bantuan telah diluluskan dan 1,367 telah diisi oleh 37 agensi di Pulau Pinang. Antara agensi yang menggunakan perkhidmatan ini termasuk Tenaga Nasional Berhad, Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB dan beberapa pasaraya. Kita berterima kasih kepada agensi-agensi 37 yang ada di Pulau Pinang ini yang telah turut bersama-sama dengan pihak Polis Diraja Malaysia Kontijen Pulau Pinang di dalam pencegahan jenayah dan apa yang dilakukan khususnya di kawasan harta milik mereka. Dato' Abdul Ghaffar menyatakan demikian selepas majlis pemakaian pangkat dan sesi dialog bersama polis bantuan seluruh Pulau Pinang. Ketika berucap, beliau mengharapkan setiap anggota polis bantuan menjaga disiplin dan menjalankan tugas masing-masing mengikut peruntukan undang-undang. Universiti Sains Malaysia USM bakal memberikan tumpuan ke arah program akademik yang lebih kreatif bagi melebarkan potensinya sebagai antara universiti unggul di negara ini. Tumpuan akan tetap terarah dalam bidang kejuruteraan kimia dan sains persekitaran yang sebelum ini merekodkan prestasi cemerlang. Komitmen dinyatakan Naib Chancellor USM yang baru, Profesor Datuk Dr. Asma Ismail. To you, to I. Yeah, 2 years university, 2 years industry to make it very relevant for students now. Not only known in academic, but they also have internship now in the industry, so that now they understand what is it that industry really wants out of them, and be able now to do a better individual when they join the workforce. Beliau berkata demikian selepas memulakan tugas laku Naib Chancellor dengan menggantikan Profesor Datuk Dr. Omar Usman. Memiliki ijazah Dr. Falsafah PhD dalam bidang biologi molekular dan selular dari University of Nevada, Reno, Amerika Syarikat, Profesor Datuk Dr. Asma pernah mencipta sejarah sebagai wanita pertama dilantik sebagai Naib Chancellor University Sains Islam Malaysia USIM. Beliau kini menjadi Naib Chancellor tunggal yang pernah berkhidmat di dua universiti awam. Berdasarkan pengalaman dan kemampuannya, bermula 4 Oktober lalu, beliau dipilih menerajui USM yang juga merupakan University Accelerated Program for Excellence, APEX tunggal negara. Sambutan Hari Kanak-Kanak Sedunia 2016, Anjuran Majlis Perundingan Muhibah Pulau Pinang, MPMNPP, menerima kehadiran lebih 1,000 peserta. Kesemua yang hadir merupakan penghuni rumah-rumah kebajikan dan anak-anak yatim semua kaum di Pulau Pinang serta anak-anak pertubuhan etnik yang menganggotai MPMNPP.
Pengerusinya Tan Sri Muhammad Yusof Latif melihat penganjuran program ini bagi mengeratkan perpaduan antara kaum dalam kalangan masyarakat majmuk, terutamanya kanak-kanak. Pelbagai aktiviti mengisi program antaranya persembahan nyanyian serta tarian kebudayaan yang mempamerkan perpaduan dan penyatuan kepelbagaian budaya. Acara ini diubah-ubah supaya dapat ia mempamerkan kepada masyarakat. Yang sebenarnya kita cadang nak buat di Dewan Seri Pinang di depan, tapi oleh kerana Dewan Seri Pinang digunakan, kita guna. Mungkin tahun depan kita gunakan di Padang Kota dan sebagainya. Sambutan yang berlangsung di Sekolah Menengah Kebangsaan St. George merupakan program tahunan MPMNPP. Program telah dirasmikan Yang di-Pertua Negeri Tun Abdul Rahman Abbas. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Mutiara kembali ke Angkasa Puri bersama Nolela Muhammad Nor untuk berita selanjutnya. Silakan Nolela.